关的频道。今天这期视频呢，主要会跟大家分享的是Tinggalan tiga的 geografi part 4啊。那么这一课呢，主要讲的是马来西亚的天然植物。那么，请问一下，马来西亚到底有几种的天然植物呢？我们一起去看吧 ，Let's go。Selamat datang ke channel kami. Saya ingin memperkenalkan diri dulu. Nama saya Sowentau. Ini adalah ahli kumpulan saya. Nama saya Tan Shuyak. Nama saya Lo Jin Hao. Nama saya Goh Sing Hao. Hari ini kami ingin berkongsi tentang tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Marilah kita tengok jenis dan taburan tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Iklim khatulistiwa yang panas dan lembab sepanjang tahun mengalahkan pertumbuhan berbagai jenis tumbuhan semula jadi di Malaysia. Tumbuh-tumbuhan semula jadi Malaysia dibahagikan kepada 5 jenis, yaitu hujan tropika, hutan paya air tawar, hutan paya air masin, hutan gunung, dan hutan pantai. Marilah kita fokus kepada 3 jenis tumbuh-tumbuhan semula jadi di Malaysia. Pertama sekali ialah hutan paya air masin di Laut Matang Perak. Apakah ciri-ciri hutan paya air masin? Marilah kita tengok. Di Malaysia, terdapat beberapa kawasan hutan paya air masin, yaitu Laut Matang di Perak, sebahagian pantai Kuala Selangor, pantai Samarahan, Sadong di Sarawak, bahagian Delta Labuk, Sugut di Sabah, dan Taman Negara Tanjung Piai di Johor. Apakah ciri-ciri hutan paya air masin? Marilah kita tengok. Hutan paya air masin tumbuh subur di kawasan pinggir laut yang buruk atau berlumpur. Hutan ini terlindung daripada pukulan ombak dan sering mengalami air pasang dan surut. Hutan ini adalah malah hijau. Hutan ini ditumbuhi di pokok bakau, yaitu jenis bakau api-api, bakau urap, dan bakau minyak. Selain daripada pokok bakau, dia juga ditumbuhi di nipah, lenggadai, tumbuh merah, gelam, ramin, jongkong, dan nibong. Marilah kita tengok jenis akar di hutan paya air masin. Akar hutan paya air masin terbahagi kepada 2, yaitu akar cerakat dan akar cengkak. Spesies bakau api dan perepeh mempunyai akar cerakat yang merupakan akar pernafasan. Akar ini kekurangan oksigen kerana ditenggelami air masin. Akar ini tumbuh secara mendekat dan keluar dari permukaan tanah lumpur. Pokok bakau kurap dan bakau minyak mempunyai akar jengkang. Akar ini tumbuh di bahagian bawah pangkal batang pokok dan masuk ke dalam lumpur. Akar-akar ini dapat menyokong pokok daripada mudah tumbang dan membolehkan pokok menyerap oksigen daripada udara ketika air pasang. Kedua ialah hutan paya air tawar di Tasik Beras Pahang. Apakah ciri-ciri hutan paya air tawar? Marilah kita tengok. Di Malaysia, terdapat beberapa kawasan hutan paya air tawar, yaitu di sekitar Tasik Chini dan Tasik Beras, kawasan Tenggara Pahang, Delta Rajang di Sarawak dan sebahagian Sabah Benam di Selangor. Hutan paya air tawar terdapat di kawasan pendalaman yang
bersaliran buruk atau dikenali sebagai bertakung air. Kawasan ini sering ditenggelami air, khususnya air sungai dan tasik. Pokok-pokok tumbuh di atas tanah aluvium, tanah gambut dan tanah liat. Pokok jenis berkayu keras. Batangnya besar, lurus dan tinggi. Tumbuh bercampur aduk, rapat-rapat dan tidak ada dahan di bahagian bawah. Akar hutan paya air tawar terbahagi kepada 4 jenis, iaitu akar udara, akar pneumatofor, akar barnil dan akar jangkang. Akar udara dan akar pneumatofor berfungsi untuk membantu menyerap oksigen. Contohnya bintanggo laut dan perupuk. Akar barnil dan akar jangkang berfungsi untuk menyokong pokok daripada mudah tumbang di kawasan yang menakung air. Contohnya merati, paya, kelat dan merbulan. Hutan paya air tawar ini mempunyai 3 lapisan, iaitu kanopi atau dikenali sebagai sirara, lapisan tengah dan lapisan pokok rene. Marilah kita fokus kepada 3 lapisan. Pertama sekali, lapisan pokok rene yang berada di lapisan yang bawah. Lapisan ini tumbuh-tumbuhan adalah jarang kerana kurang cahaya matahari. Lantai hutan dibanjiri air pada musim hujan. Seterusnya, lapisan tengah. Pokok di lapisan ini adalah bersaiz kecil dan sederhana. Akhir sekali, kanopi atau dikenali sebagai sirara berada di lapisan yang paling atas. Lapisan ini bentuk kanopi yang tidak sejajar dan pokok di lapisan ini berkayu keras dan tinggi. Terakhir ialah hutan gunung di Taman Negara Gunung Mulu, Sarawak. Apakah ciri-ciri hutan gunung? Marilah kita tengok. Hutan gunung tumbuh sumber di tanah latrik di kawasan tanah tinggi melebihi 1.200 meter dari alas laut. Kepadatan dan jenis tumbuh-tumbuhan adalah berbeza mengikut ketinggian. Semakin tinggi kawasan, semakin jarang kepadatan tumbuh-tumbuhan. Tumbuh-tumbuhan akan mengadaptasikan dengan suhu dan kesuburan tanah. Hutan gunung ini terdapat di Gunung Kinabalu, Gunung Tahan, Bukit Fraser, Tanah Tinggi Cameron, dan Gunung Jerai. Hutan gunung ini mempunyai 4 lapisan, yaitu hutan monten bawah, hutan monten atas, tumbuhan hampir alpin, dan tumbuhan alpin. Marilah kita tengok apakah ciri-cirinya. Di lapisan hutan monten bawah, yaitu aras tingginya ialah 1.200 meter hingga 1.800 meter, dikenali sebagai hutan daun luruh. Lapisan ini terdapat pokok oak dan laurel. Bukan itu sahaja, terdapat banyak tumbuhan epifit seperti orkid dan pakulang soja di lapisan ini. Di lapisan hutan monten atas tingginya 1.800 meter hingga 2.900 meter. Terdapat pokok dan daun tirus seperti pokok pine, spruce, dan gelam gunung. Bukan itu sahaja, terdapat juga epifit seperti lichen dan drumut. Rafflesia, periuk, kera, dan pokok rhododendron juga terdapat di lapisan ini. Di lapisan tumbuhan hampir alpin, yaitu tingginya 2.900 meter hingga 3.500 meter. Terdapat pokok redneck conifer, rumput jenis Lotus buttercup, Brownian ice bright, red scenical, dan periuk kera.
di lapisan tumbuhan alpin yaitu melebihi 3.500 meter. Jarang terdapat tumbuhan karena suhu di kawasan ini adalah rendah dan lapisan tanah adalah nipis. Di lapisan ini terdapat semak samun renek seperti rhododendron, rumput, dan orkid. Tumbuhan hampir alpin dan tumbuhan alpin hanya terdapat di Gunung Kinabalu. Marilah kita buat kuis bersama-sama. Soalan pertama. Pokok-pokok di hutan pai air tawar biasanya akan tumbuh di kawasan A. Tanah pozo, B. Tanah berpasir, C. Tanah laterit, D. Tanah gambut. Anda diberikan 15 saat untuk membuat kuis. Mula. Jawapan nombor 1 ialah D. Tanah gambut. Soalan kedua. Raja menunjuk suatu jenis hutan semula jadi di Malaysia. Apakah jenis hutan semula jadi tersebut? A. Hutan pantai, B. Hutan hujan tropika, C. Hutan paya air tawar, D. Hutan paya air masin. Anda memberikan 15 saat untuk menjawab soalan ini. Jawapan adalah D. Hutan paya air masin. Soalan ketiga. Ciri-ciri di bawah merujuk. Kawasan rendah yang berlumpur dan terlindung ditenggelami air semasa air pasang. Apakah jenis hutan tersebut? A. Hutan pantai, B. Hutan paya air tawar, C. Hutan gunung, D. Hutan paya air masin. Anda diberi 15 saat untuk membuat kuis ini. Jawapan soalan ini ialah D. Hutan paya air masin. Soalan 4. Tumbuh-tumbuhan semula jadi di hutan gunung adalah berbeza mengikut jarak dari laut. Adakah pernyataan di atas betul atau salah? Anda diberi 15 saat untuk membuat jawapan. Jawapan adalah salah. Soalan kelima. Namakan lapisan hutan yang berlabel P di Raja. A. Tumbuhan alpin, B. Tumbuhan hampir alpin, C. Hutan monten atas, D. Hutan monten bawah. Anda diberi 15 saat untuk menjawab soalan. Jawapan adalah A.
tumbuhan alpin. Soalan ke-6. Iklim khatulistiwa yang apa dan lembap sepanjang tahun menggalakkan pertumbuhan pelbagai jenis tumbuhan semula jadi di Malaysia. A. Panas. B. Sejuk. C. Sederhana. D. Kering. Anda diberikan 15 saat untuk membuat jawapan ini. Jawapan adalah A. Panas. Jika anda ingin buat lebih banyak soalan, anda boleh tekan quiz link atau Google Form link di bawah description. Semoga berjaya. OK，感谢大家的收看我们下一个影片再见。最好你是不要再这样有空见你自己拍，我不要拍了，哟，真的不要拍了，我跑路了，我跑了，我不拍了，真的，我不要拍哦，我睡觉了，我跟你那讲我睡觉啊，睡觉都不要去做这种东西啊。我也是那我不想拍来。其实。Kedua ialah hutan kaya air tawar di Tasik Berapa. Apakah ciri-ciri hutan kaya air? 此视频是由以下机构冠名赞助。